Di Harrington High School, jurulatih Willis terus berteriak di pasukannya kerana mereka tidak bersedia untuk permainan besar. Dia sangat bermaksud kepada pemain bintangnya, Stan, yang menganggapnya berhadapan dengannya sehingga rakannya memaksa dia untuk pergi. Kemudian Willis yang marah membalikkan bangku simpanan, menyebabkan semua botol air tumpah. Pemecik tiba-tiba mengaktifkan dan ketika Willis cuba menutupinya, seseorang mendekati dia dari belakang. Pada malam itu, guru-guru meninggalkan sekolah selepas mesyuarat fakulti dan Principal Drake menyedari bahawa dia lupa kuncinya. Apabila dia kembali ke dalam untuk mengambilnya, dia terkejut oleh Willis yang terus bertindak pelik dan meminta pensil. Dia enggan membiarkannya bergerak, jadi Drake mengambil pensil dari mejanya dan memberikannya kepadanya. Willis menggunakannya untuk menikam tangannya dan Drake membalas dengan menggaru dia dengan kuncinya sebelum melarikan diri, menjatuhkan kunci dalam perjuangan. Dia memeriksa semua pintu dan mendapati mereka terkunci jadi sebaliknya dia bergegas ke bilik sains untuk cuba melarikan diri melalui tingkap malangnya Willis menangkapnya jadi Drake mengambil kaca dan menghancurkannya di kepalanya sebelum menolaknya kemudian dia merebut sepasang gunting dan berjalan lagi sehingga dia membuatnya ke pintu masuk utama melihat Puan Olsen di luar Drake meminta bantuan tetapi Olsen tidak mempunyai kunci yang bermaksud Drake harus kembali ke pejabatnya dia mendapati kunci di lantai hanya untuk mendengar Olsen menjerit amaran, jadi Drake bergegas ke pintu ketika pendarahan Willis mendekati. Ia mengambil beberapa percubaan tetapi akhirnya dia membuka pintu dan pergi keluar, menguncinya lagi tepat pada wajah Willis. Walau bagaimanapun, Drake menjatuhkan gunting dalam proses itu dan Olga memungut mereka untuk berulang kali menikamnya. Keesokan harinya, pelajar mula tiba di sekolah dan ia segera jelas bagaimana semua orang di sini suka salah laku. Pasangan mendapat pergaduhan di koridor, Zeke memandu seperti gila dan membawa apa yang menyalahi undang-undang di dalam batangnya, dan Casey akan dilecehkan dan ditumbuk sebaik sahaja dia turun dari bas. Marybeth baru dan sudah menghadapi masalah untuk berteman dengan pelajar lain. Zeke bergegas ke bilik mandi dan menjual bahagian atasnya ditambah ID palsu kepada anak lelaki lain sementara Casey berurusan dengan luka di gerai. Di Lounge Buru, ahli fakulti menyedari bahawa Willis telah minum lebih banyak air daripada biasa. Olsen masuk dan mempunyai perbualan yang sangat janggal dengannya. Semasa kelas, Miss Burke sangat terkesan oleh Zeke yang berjaya memberikan jawapan yang sangat pintar walaupun dia biasanya seorang pelajar yang buruk. Di koridor, Stan memberitahu teman wanitanya delilah bahawa dia berhenti pasukan untuk menumpukan perhatian pada pengajiannya. Delilah berpisah dengannya kerana dia fikir pembimbing sorak hanya perlu membuat pemain bola sepak. Kemudian semasa rehat makan tengah hari, Marybeth cuba berkawan dengan Stockley dan mereka terganggu oleh Delilah yang terus mengejek Stockley dan menyebabkannya pergi. Stockley kembali ke dalam dan notice Olsen berkelakuan sangat pelik. Sementara itu, Casey selesai makan tengah hari berhampiran padang bola sepak dan dalam perjalanan keluar, dia mendapati bug aneh di rumput. Casey pergi ke kelas sains dan menunjukkan bat kepada Encik Fulong yang meletakkannya di mikroskop. Dia fikir ia sama dengan spesies yang biasanya tinggal di dalam buah pinggang sotong dan oktopi yang tidak masuk akal kerana mereka berada di oyo. Terdapat bahagian-bahagian makhluk yang tidak dikenali Fulong bermakna ia mungkin spesies baru. Apabila pelajar secara tidak sengaja menumpahkan segelas air pada makhluk, ia mula bergerak jadi Fulong melemparkannya ke dalam akuarium mereka haiwan kecil itu segera mula berenang dan bahkan mendedahkan bubble yang sangat nipis. Fulong meletakkan tangannya di dalamnya sebagai makhluk tiba-tiba mereplikasi dirinya dan menggigit jarinya dengan gigi tajam. Mereka memutuskan mereka akan memanggil universiti untuk membiarkan mereka mengendalikannya. Kembali ke stan, dia memberitahu Willis bahawa dia berhenti pasukan. Untuk kejutannya, Willis mengambilnya dengan baik. Selepas itu Stan pergi ke pancuran, di mana dia tiba-tiba terkejut oleh Puan Brummel yang sakit. Dia mengatakan bahawa dia tidak boleh bernafas dan mereka mahu semua orang, sementara Stan berteriak di Casey untuk mendapatkan bantuan. Kemudian Stan cuba untuk menghiburkannya hanya untuk sekeping kulit kepala untuk terjebak di tangannya. Selepas kelas, Olsen memberitahu Stan dan Casey bahawa Brummel mempunyai kanser, meminta mereka untuk mengekalkan privasinya. Casey melihat melalui tingkap dan notis Willis berdiri di bawah sekumpulan pemecik, tetapi Olsen menghentikannya daripada mengambil gambar. Di tempat letak kereta, Zeke terus menjual objek nakal kepada pelajar lain. Burke melihatnya dan cuba memarahi dia kerana dia boleh menjadi pelajar model, namun dia masih terlalu malu dan Zeke hanya mengejeknya dengan produknya yang nakal sehingga dia pergi. Sementara itu, Casey bertemu dengan Delilah kerana kedua-duanya bekerja untuk kertas sekolah. Setelah melihat penghantaran botol air terlalu banyak, mereka memasuki lounge fakulti untuk mencari kotoran pada guru mereka. Pada masa itu mereka mendengar Olsen dan Willis datang, jadi mereka bersembunyi di dalam almari. Willis terus minum air dan Olsen bahkan melemparkan beberapa wajahnya. Kemudian mereka mempunyai perbualan yang aneh tentang bagaimana Iklim membunuh Brummel dan seluruh fakulti yang dipulihkan, jadi sekarang mereka hanya perlu mendapatkan pelajar. Tidak lama kemudian jururawat sekolah juga masuk dan Olsen dan Willis mengelilinginya. Mereka menolaknya di atas sofa dan wajah Willis sebelum dia menggigit telinganya. Casey dan Delilah panik dan mundur secara tidak sengaja memukul dan mendedahkan badan Brommel. Mendengar bunyi bising, Willis membuka pintu almari dan remaja segera memukul guru mereka sebelum melarikan diri. Dalam perjalanan mereka, jururawat merebut kaki Delilah tetapi Casey menariknya. Kedua-duanya mendapati Drake dan memohon bantuan, tetapi dia hanya tersenyum ketika dia melihat Willis dan yang lain. Menyedari dia adalah sebahagian daripada konspirasi remaja yang kehabisan sekolah. Beberapa saat kemudian, Casey kembali dengan polis dan ibu bapanya. Mereka memeriksa almari dan hanya mencari anak patung resusitasi, jadi Casey dimarahi kerana bermain pranks yang buruk. Kemudian Drake bercakap dengan polis secara peribadi dan Casey melihat pegawai itu mula berkelakuan pelik juga. Greg juga mahu bercakap dengan ibu bapa Casey, tetapi dia takut mereka mungkin berubah juga dan memohon mereka pulang ke rumah. Kemudian di bilik Casey, ibu bapanya mencari setiap sudut untuk memastikan dia tidak menyembunyikan mana-mana bahagian atas. Mereka mengambil telefonnya, internet, muziknya dan majalah kotornya ketika mereka mendatangkannya. Selepas itu Casey cuba menyelinap melalui tingkap dan terkejut melihat beberapa guru di halaman depannya. Dia tergelincir dan jatuh ke tanah, di mana guru hampir mendapatkannya. Bagaimanapun, apabila ayah Casey keluar, guru-guru hilang. Keesokan harinya, Casey terpaksa pergi ke sekolah walaupun dia tidak mahu, dan dia bimbang apabila dia melihat Willis bercakap dengan ayahnya. Di lounge guru, mereka semua terus minum air yang gila dan juga menetapkan penghawa dingin. Di dalam kelas, Stokley secara tidak sengaja jatuh ke pangkuan Stan dan mereka mula berbual, menyambung kehendak mereka untuk masa depan. Guru mengumumkan bahawa mereka mempunyai ujian khas di mana mereka mesti menulis nama setiap saudara hidup mereka. Kemudian di koridor, Stan dan Stockley melihat banyak pelajar sedang menunggu dalam barisan untuk pemeriksaan telinga yang sepatutnya. Stockley cuba mengintip mereka tetapi pintu ditutup. Stan juga melihat Olsen tiba dengan sekumpulan polis. Sementara itu, Zeke bertemu dengan Marybeth dan ketika mereka mengikat, dia menawarkan apes tetapi dia menolaknya. Zeke memerhatikan pelajar-pelajar lain yang berkelakuan lebih tenang daripada biasa, belum lagi garis panjang di air pancut minum. Dua pelajar datang untuk membeli semua bahagian atas Zeke dan mendapat sengit apabila dia tidak mempunyai lebih banyak tawaran. Mereka tiba-tiba terganggu oleh Borke yang telah mendapat keyakinan dan memakai pakaian provokatif. Borke menghina Zeke dan memalukannya di hadapan semua orang. Di perpustakaan, Casey meminta Stockley untuk mendapatkan bantuan kerana dia menjadi fiksyen pelik. Selepas dia berkongsi apa yang berlaku, dia membuat jenaka tentang cerita asing dan Casey fikir dia mungkin betul. Selepas itu mereka bertemu dengan Stan dan Delilah dan kumpulan itu pergi ke Makmal Sains di mana mereka mendapati akwarium kosong. Semasa mereka membincangkan teori asing, Zeke membawa Marybeth ke bilik di sebelah makmal untuk mencari bekalan kimia untuk membuat lebih banyak bahagian atas. Selepas berkongsi ciuman, mereka mendengar perbualan asing dan Zeke memutuskan untuk bermain gurauan, berpura-pura terluka oleh orang asing ketika dia dan Marybeth memasuki makmal. Mereka tiba-tiba terganggu oleh Fulong yang menuntut penjelasan. Zeke menyebut teori asing Casey untuk memalukannya, hanya untuk Fulong untuk menutup tingkap dan mendakwa dia menghantar makhluk pelik ke universiti. Apabila Zeke cuba pergi, Fulong menolaknya ke tanah. Casey cuba menyerangnya dan ditangkap oleh leher sementara Delilah ditolak apabila dia cuba sama. Zeke mengambil bilah dari pemotong kertas dan apabila dia memotong tangan Fulong, jari-jari yang terputus hanya mula merangkak ke arah yang lain. Fulong melompat ke atas Zeke dan mendedahkan tentakel kecil yang keluar dari jari-jarinya yang dipotong, jadi Zeke menikamnya di mata dengan salah satu pena atasnya sebelum menendangnya. Ketika jari-jari cuba merangkak di atas remaja, Folong melemparkan Zeka melawan akuarium tetapi tiba-tiba dia mula melangkah mundur dan jatuh. Kumpulan itu memeriksa dia dan mendapati dia mati, menjadikan mereka menyedari makhluk-makhluk ini lemah kepada serbuk haram Zeka. Casey melihat parasit telah keluar dari Folong dan merebutnya untuk bukti. Selepas itu kumpulan meninggalkan makmal dan ketika mereka berjalan melalui koridor, mereka melihat semua pelajar lain menatap mereka. Mereka yang berada di kelas juga berkelakuan sebagai malaikat kecil yang sempurna. Mereka membuatnya ke tempat letak kereta dan meninggalkan kereta Zeka, mencuba radio tetapi semuanya statik. Terdapat polis yang menyekat jalan di luar sekolah, tetapi Zeka hanya membuat giliran dan memandu secara tiba-tiba. Kemudian di rumah Zeka, mereka berkumpul di makmal garajnya dan mendapati dia mempunyai pistol. Kesi memberikan parasit kepada zeka yang menjatuhkannya dalam sangkar tikus dan menjatuhkan air di atasnya. Parasit segera bertindak balas dan merebut tikus untuk menjangkiti melalui telinganya. Kemudian zeka membedah tikus dan mendapati bahawa ini adalah beberapa parasit asing yang melekat pada tuan rumah dan mengawalnya. Mereka memerlukan kelembapan untuk bertahan yang menerangkan kelemahan mereka. Atas zeka adalah diuretik dan ia mengeringkan parasit di dalamnya membunuhnya. Stockley menegaskan bahawa mesti ada ratu asing yang dihubungkan dengan seluruh parasit. Jika mereka membunuh ratu, mereka boleh menghapuskan semua parasit pada masa yang sama. Hujah berlaku mengenai bagaimana untuk meneruskan dan mereka menyedari mana-mana daripada mereka boleh diam-diam mempunyai orang asing di dalamnya. Zeke mengumumkan bahawa mereka perlu mengambil sebutnya untuk membuktikan mereka bersih. Casey mengambilnya terlebih dahulu dan mula tertawa kerana ia berkuat kuasa. Zeke enggan mengambil barang sendiri, jadi Stan merebut pistol dan memaksa dia. Tidak lama kemudian Stan dan Stockley juga menghidu serbuk itu dan menyertai giggling bodoh. Apabila tiba masanya untuk Marybeth dan Delilah, gadis-gadis berani antara satu sama lain dan bersiap sedia. Marybeth mengambil miliknya, namun Delilah tiba-tiba menjatuhkan pen dan mendedahkan dia sudah dijangkiti. Kemudian Delilah menolak Stan ketika Casey merebut pistol itu, tetapi dia tidak berani menembak. Stockley mengambilnya dari dia dan membuka api ketika Delilah mula membuang makmal, tidak mahu Zeke membuat lebih banyak serbuk untuk membunuh parasit lain. Tembakan Stockley miss dan Delilah meletup melalui pintu untuk melarikan diri. Yang lain cuba mengejarnya, tetapi sudah ada teksi yang menunggu dia dan dia cepat pergi. Selepas Zeke mengumpulkan serbuk yang telah ditinggalkannya di dalam balang, kumpulan itu kembali ke sekolah di mana permainan besar sedang berlaku terdapat sejumlah besar orang yang menghadiri acara itu yang bermaksud mereka mesti menghentikan makhluk asing malam ini atau parasit akan tersebar. Kumpulan itu mengumpulkan di gym dan berteori bahawa Drake mesti menjadi ratu kerana dia adalah pengetua dan mempunyai akses kepada semua guru. Seolah-olah dipanggil, Drake muncul di gym juga dan Stan segera menangani dia, menggunakan jaring bola tampar dan bantuan Zeke untuk menangkapnya. Seterusnya Zeke bergegas untuk mengunci pintu dan Stan mengancam Drake dengan pistol itu, memintanya untuk menghidu serbuk itu. Drake enggan dan Casey menganggapnya menikamnya dengan pen itu, tetapi melihat dia sangat memohon membuatnya teragak-agak. Frustrasi, Zeke mengambil pistol dan menembak Drake di kepala. Melihat dia berdarah secara normal, kumpulan itu tertanya-tanya jika mereka telah membuat kesilapan. Walau bagaimanapun Drake berdiri dan parasit mula meninggalkan badannya. Marybeth panik dan melemparkan seluruh balang serbuk kepadanya, membunuhnya. Sekarang mereka perlu tahu sama ada rancangan itu bekerja sebelum orang ramai pulang ke rumah. Jadi sukarelawan Stan keluar dan memeriksa. Sebelum dia pergi, Zeke memberinya pistol dan menciumnya. Stan membuatnya ke lapangan dan terkejut melihat pasukan bola sepak di sekitar Willis yang parasitnya keluar untuk menikmati hujan. Beberapa saat kemudian, Stan muncul semula di pintu gim dan mereka melewati panel serbuk di bawah pintu supaya dia dapat membuktikan dia baik-baik saja. Stan merebutnya dan melemparkan serbuk sebelum melarikan diri. Oleh kerana mereka keluar dari serbuk, Zeke perlu mendapatkan panel yang dia ada di dalam kereta-kereta. Dia dan Casey meninggalkan gim, berhati-hati menyelinap di sekitar tempat letak kereta dan bersembunyi di bawah bas ketika mereka melihat pasukan bola sepak yang berlalu. Casey memutuskan untuk menjadi umpan dan mula berlari, menjadikan pasukan mengejarnya sementara Zeke pergi ke kereta. Sun Casey berjaya bersembunyi di dalam bas lain, hanya dijumpai oleh Delilah. Ketika dia menjilatnya, pemain bola sepak mengelilingi bas dan mula memecah masuk melalui tingkap. Casey melompat tepat pada waktunya dan berjaya melarikan diri melalui menetas bumbung kecemasan. Sementara itu, Zeke mencari batangnya tetapi tidak dapat mencari pen. Pada masa itu dia didekati oleh Borke yang terus menggoda dengannya. Dia masuk ke dalam kereta dan cuba memulakannya, namun Borke meletup melalui. Tingkap, ketika Zeke memandu, sekumpulan pena jatuh dari petak sarung tangan. Dia cuba merebut satu sementara Borke cuba menjangkiti dia, menyebabkan dia kehilangan kawalan kereta. Dia dengan cepat pulih dan memutuskan untuk merosakkan kereta melawan bas, menyebabkan letupan kecil dan api. Syukurlah Zeke hanya mendapat kecederaan kecil dan meninggalkan kereta dengan pen, hanya untuk mencari kepala Borke bergerak di atas tentakel. Dia terganggu dengan cuba mencapai tubuhnya, jadi Zeke melarikan diri. Di gym, Stockley mendapat curiga terhadap Marybeth ketika dia bercakap tentang berpura-pura menjadi seseorang yang mereka tidak. Tiba-tiba Marybeth menumbuknya dan mula berubah menjadi bentuk aliennya yang sebenar, mendedahkan dia adalah ratu. Pada masa itu, Casey kembali dan berjalan dengan Stockley ke kolam renang. Ratu mengejar mereka dan melompat ke dalam air sebelum menggunakan tentakelnya untuk menangkap Stockley yang memukul kepalanya di atas lantai dan diseret ke kolam renang. Stockley tidak lama lagi bangun dan cepat berenang ke permukaan sebelum Ratu dapat membunuhnya, maka Casey membantu dia keluar dan mereka lari lagi. Di dalam bilik loker, kedua-duanya menyembunyikan sementara Marybeth datang selepas mereka dalam bentuk manusia. Kemudian Zeke juga tiba dan mendapati Stokely dan Marybeth yang menuduh satu sama lain menjadi ratu. Mengingati Marybeth yang berani, Zeke melihat dia sekarang telanjang dan tahu dia orang asing. Dia tidak faham bagaimana dia lulus ujian, jadi Marybeth menjelaskan dia memotong bahagian bawah pen untuk menjatuhkan serbuk sambil berpura-pura menghidu dengan hidung yang dipasang. Zeke bersedia untuk menikamnya dengan pena, tetapi Stokely menghentikannya kerana dia juga dijangkiti. Ketika Marybeth pergi dan Stockley mendedahkan tentakelnya, Cassie keluar untuk menyeretnya dan menguncinya di dalam sel penyimpanan. Selepas itu Cassie kembali ke Zeke yang membuatnya mengambil lebih banyak serbuk sekiranya berlaku. Cassie menghidu dan membuktikan dia baik-baik saja, maka dia dan Zeke mula berlari ketika mereka melihat bayang-bayang Queen Alien menghampiri. Kesan serbuk membuat Cassie perlahan dan dia kehilangan Zeke yang tiba-tiba dilemparkan ke bilik dan jatuh tidak sedarkan diri. Casey mendengar ratu dan ketika dia melangkah mundur, Stokely merebutnya dengan rambut, jadi dia harus menarik untuk melarikan diri. Tidak lama kemudian Marybeth mengambil bentuk manusia lagi dan ketika dia mengembara, dia menerangkan planet rumahnya sedang mati dan itulah sebabnya dia datang ke bumi. Sementara itu, Casey menyelinap kembali ke badan Zeke dan mengambil pen sebelum keluar dari bersembunyi, bersedia untuk menyerang. Marybeth berubah sekali lagi dan tentakelnya mula menurunkan lokal. Casey berjalan ke gym dan mengaktifkan peluntur yang menarik bersembunyi di belakang mereka untuk memikat ratu di sana. Selepas mengejar pendek, dia berjaya melompat tepat sebelum peluntur selesai menutup dan menjerat alien yang besar. Kemudian Casey menikamnya dengan pen pada masa yang sama dia menjangkiti dia dengan sekumpulan parasit. Nasib baik sebut dengan cepat membunuh ratu dan parasit di dalam Casey mati juga. Selepas itu Casey memeriksa Stokli dan mengesahkan dia baik-baik saja. Zeke tiba-tiba mengejutkan mereka, tetapi dia juga baik-baik saja. Sebulan kemudian, semua orang di sekolah kembali normal. Zeke telah mengambil tempat Stan di pasukan bola sepak dan Burke datang untuk menontonnya berlatih. Stan bertarik Stockley dan Delilah berkencan dengan Casey yang telah menerbitkan kisahnya dan sekarang dia dilihat sebagai wira negara.